Assalamualaikum. Okay, hari ni kita di team Respetual, kita nak buat nak tanyakan pendapat orang lah, pendapat orang ramai yang pernah lalu dekat sekitar bandar Ipoh. So, jom tengok saya temu ramah kira kita bagi tengok pendapat orang tentang produk Respetual. So, jom. So, orang pertama yang dalam Respetual Street ni aku jumpa, nama dia Kak Ida. So, jom tengok apa kata pendapat Kak Ida tentang produk Respetual. Yalah, produk rambut. So, saya nak tanya pendapat kak tentang, okay, ni produk yang pertama kak boleh pegang. Saya nak tanya kak tentang design dia. Kak nama apa? Ida. Okay, Kak Ida, kak boleh tengok apa kan dia design dia. Nampak lawa ke serabut ke? Produk rambut. Berasalkan buah keras. Okey. Okey. Aku bau dia sikit. Boleh buka botol ni. Kak bau dalam. Bau tak boleh. Bau di channel. Bau ni. Okey. Dia daripada apa? Dia buah keras. Berasalkan buah keras. Buah keras. So tu untuk shampoo ni. Okay, ni untuk balm. Kak boleh tengok. Kak boleh buka dalam tu abang. Tengok cara design dia, okey lah. Dan tu dah testimoni dia lah, sebab ada orang dah tengok dia kan. So design ni macam mana? Akak rasa okey ke? Boleh ke ubah? Boleh ubah dari segi? Masih kot. Dari segi? Mungkin boleh besarkan lagi kot. Besarkan lagi lah. So, manakan akak orang tu bahagia yang pertama kami dapat. Kami nak bagi sini lah. Ada satu testimoni lah daripada kami. So, akak Ida lah. Akak boleh tengok. So, kakak semua kak ada ke yang saudara rambut ke apa ke? Saudara siapa? Macam saudara ke? Asukan? Siapa lah? Tak pasti lah. Okay, tak apa. Ni ada daripada Respetual. So, yang ni balm. Balm ni untuk merawat dan juga meletakkan rambut. Mana shampoo ni dia menguatkan akar dan juga menghilangkan kelibu mo lah. Kena umur sekali lah. So, kalau Kak Ida kalau nak pakai, kalau akak rasa akak dah pakai, rasa nak ada beli, boleh. Boleh call nombor ni lah. Ada kat sini lah. So, aku cakap kamera. Let's make work on ke tak on? On. Okay. Okay, Kak. Terima kasih, Kak. Okay. So, orang kedua yang kita jumpa ni, yang kami jumpa ni, seorang pakcik. Pakcik ni mula-mula garang. Tapi, nice lah. Dah lama sembang, okey. So, jom dengar pendapat pakcik ni. Jom. Pakcik ni, kita nak tengok. Pakcik ni, tengok okey ke design dia, ke buruk ke. Boleh bawa. Okay. Ini untuk apa ni? Produk rambut. Shampoo. Aku nak pakcik boleh tengok ni. Boleh cukup. Boleh pukul bau dia macam mana. Dari mana ni? Daripada buah kerah. Berasalkan buah kerah. Dari mana kamu ni? Dari mana? Daripada Bandar Botani. Bandar Botani Ipoh. Oh, dekat ya. Dekat je lah. So, kena dia okey. So, design dia pun nampak okey lah. Faham lah ya. So, tu shampoo. Yang ni kami ada pump. Bang, asyik boleh tengok. Pegang. Tengok kotak dia. Kotak dia. Kau pakcik boleh buka. Dia ada pump lah. Lah. Lebih kepada buah kerah. So, okey lah. Okey. Melayu ni apa? Orang Melayu. Okey dia. So, manakah pakcik orang yang pertama kami jumpa tengah hari ni. Kami nak bagi satu sampel lah. Satu pakai macam waktu pagi dengan waktu tidur. Ni balm dia lah. Balm dia, dia merawat dan juga melebatkan rambut. Dan shampoo, dia menguatkan daripada akar dan juga menghilangkan kelimut mo. Kalau dua produk ni, harga ni cuma RM130. Mana-mana kedai ada je? Mana-mana kedai ada. Tak ada, dia macam call nombor ni. Nanti kalau apa-apa, kami boleh ni balik lah. Nombor ni. Memang satu batu organik. Memang tak ada bahaya sebab kami ada kumpulan Islamic Manufacturing Practice. So, nak masuk IMP ni saja memang ketat lah kalau pakcik. Dia memang orang cakap suci lah. Memang patut syariah punya penghilangan lah. Dia selidik betul-betul lah. Saya. So, kalau pakcik minat, pakcik boleh call nombor ni. Okey, insyaAllah. Okey. Nama apa? Aslaha, panggil Laha. Laha. Okey, terima kasih, pakcik.
Okay, terima kasih sebab ni. Tolong tu, Les Petua on ke tak on? On. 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 Okay, terima kasih. So untuk episod pertama ni okey dah, sampai sini je dulu. Nanti episod-episod akan datang, korang akan lebih tengok lagi ragam dan juga pendapat orang tentang produk Les Petua ni. So korang kena tunggu episod 2 di Les Petua Street. Okey, bye bye. Les Petua, petua turun temurun.